Kita tidak boleh buat waktu haram. Puasa tak boleh taubat. Bukan tak boleh taubat, tak boleh buat solat sunat taubat. Demikian juga tengah matahari terik atas terpacak atas kepala tak boleh. Lepas subuh tak boleh. Maka solat sunat taubat ni dia macam sunat mutlak. Sunat mutlak maksud sunat tidak bersebab. Bila sunat tidak bersebab, dia ada lima waktu haram yang kita tak boleh buat. Melainkan kita berada di Mekah. Berada di Mekah terpulang nak buat solat taubat macam mana. Dan solat taubat ni bukanlah syarat untuk orang bertaubat, tapi sebaiknya. Bila mana seorang mengadu kepada Nabi SAW melakukan dosa, Nabi kata sempurnakan wuduk, kemudian solat dua rakaat solat taubat. Nabi ajar. Walaupun kalau orang tu tak buat solat sunat taubat, tidak menjejaskan taubat dia. Cuma tuan-tuan, Nabi nak ajar kita, apapun permulaan kita, biar dengan solat. Sebagaimana kita diajar solat istikharah bila kita nak buat sesuatu hal dunia. Tuan-tuan nak buat sesuatu hal dunia, nak kahwin, tuan-tuan nak meniaga, tuan-tuan nak pilih kawan, nak pilih partner, rakan kongsi, tuan-tuan nak pilih menantu, nak pilih pak mertua, ayah mertua, anak dah comel, ayah mertua comel tak comel, kena istikharah dulu. Kadang-kadang anak dia bagus, pak mertua tak bagus, masalah kalau kita kahwin. Dia tak akan beri kebahagiaan. Kita istikharah pada Allah Ta'ala. Dia bagus tak bagus. Maka semua kita lihat dalam amalan kita, sebaik-baiknya dimulakan dengan solat. Tuan-tuan, kita nak bermusafir, sunat mulakan dengan solat, sunat musafir. Tuan-tuan, kita mula masuk masjid ini, sunat dimulakan dengan tahiyatul masjid. Disunatkan. Bahkan bila mana kita nak ke Mekah bersama, sunat ihram. Sunat-sunat seperti ini kalau tuan-tuan lihat dalam kitab fiqh ataupun dalam hadis-hadis Nabi SAW, seolah-olah semua perbuatan kita mesti atau untuk dapat sempurna mulakan dengan solat. Nak sempurna suatu perbuatan, tuan-tuan solat. Saya nak buat keputusan mesyuarat, tuan-tuan solat dulu kan. Saya putusan itu baik. Kita misal kata nak tegur orang, tuan-tuan tahu nak tegur orang takut orang kecil hati, takut orang lepas kita tegur bergaduh dengan kita. Kita bukan niat macam tu, niat kita nak tegur. Tapi penerimaan orang kita tak tahu macam mana. Kita nak tegur ayah, mak, takut lepas ni tegur mak tu halau kita tak pergi balik. Nak tegur abang-abang, takut lepas tegur abang-abang tegur dia masam muka. Tuan-tuan solat dulu. Moga Allah beri ilham macam mana kita nak mulakan bercakap. Hari ini kita berada pada zaman tegur payah. Nak bagi cadangan pun susah. Tuan-tuan bukan kata tegur, tuan-tuan nak beri cadangan pun apa-apa. Seolah-olah diingat kita merendahkan dia atau sebagainya. Ini zaman bukan orang beri cadangan, bukan zaman orang nasihat orang. Zaman ni bawa kepala masing-masing. Sebab itu kita berkawan. Bila kawan buat salah, kita sebut salah. Tegur tak nak tegur, nak tegur tak nak tegur. Akhirnya kita ambil keputusan selamat, tak tegur. Walau itu bukan keputusan yang baik. Bila kita lihat perselisihan, kita kena selesaikan. Macam mana caranya? Kalau kita ambil jalan tengah, kita ambil jalan tengah senang-senang usaha, kita pangkat cak ayam sudah asal. Parti cak ayam, selamat. Itulah, orang tak benci kita sebab kita parti cak ayam. Bukan parti bersaing. Tapi kita perlu melihat dengan teguran. Bila tuan-tuan nak tegur dalam apa pun isu, tuan-tuan mesti berada pada sebelah pihak. Tuan-tuan tak boleh nak ambil tengah. Kerana sebelah pihak benar, sebelah pihak salah. Hakim, ya, dia dengar semua, tapi dia mesti berada di sebelah pihak, pihak yang benar. Walau dengan buat macam tu, yang tu maruf Tuan Hakim. Tapi tak apa, namun Tuan Hakim dalam dicari kebenaran, dia analisis semua dia. Dan waktu mana kalau korang benci dia, benci sesudah dia mencari nilai kebenaran. Ada orang ambil jalan selamat, tak nak benci, duduk tengah. Sampai bila nak duduk tengah? Saya tak nak nasihat orang, tak nak tegur orang, dia nak duduk tengah. Tentang hidup macam ni bukanlah hidup memperhambakan diri pada Allah. Hidup ni cuma jaga diri, jaga diri sendiri. Rasulullah SAW kalau kita lihat dengan dakwah, ya, orang marah belaka. Sabar pula hak tuding jari, maki dia dengan teguran. Dia tegur pula benda yang dah berkait akidah. Kita bukan tegur benda akidah. Kita tegur kawan-kawan kita benda-benda teknikal je. Rasulullah tegur hal akidah. Mereka sebuah berhala, sekian-sekian adat jahiliah. Tuan-tuan dapat bayangkan benci marah mereka lagi teruk sampai mereka nak bunuh Nabi SAW. Menghalau Rasulullah.
Pelbagai yang mereka buat. Demikian yang dialami oleh para sahabat. Tapi kerana buat macam itulah kita dapat kebenaran. Jadi kita pun kena fikirlah. Kalau tuan-tuan tak nak tegur orang, tak nak nasihat orang, tuan-tuan cuba nak sorang-sorang, tak ada kebaikan orang macam ni. Oleh sebab itu, bila kita nak nasihat, nak tegur, nak cadang, kita solat dulu rakaat. Kita mesti cari jalan. Cari jalan bukanlah jalan senyap. Jalan ni mesti kita buat. Ada seorang kata, saya kalau tegur orang kasar. Tapi kau tak tegur macam tu. Kalau tegur kasar, memang lepas tegur gaduh lah. Macam mana saya nak buat ni? Dia kadang-kadang dia dilema tegur mak ayah dia. Mak tak sembahyang, ayah tak sembahyang. Kalau tegur rasa macam ada harga pula, angkat suara. Kalau tak tegur mak ayah macam tu, takkan saya nak suruh mak ayah saya tak sembahyang sampai mati? Oh, semua salah dia. Nak tegur je ni suara ni. Tak reti nak rendah suara. Sebab dia cakap kita pun suara tinggi, macam mana mak dia? Akhirnya tuan-tuan jalan paling baik, solat dua kan. Mohon pada Allah, andai tertinggi suara atau terkasar bahasa pada pendengarannya, bukan itu yang dia tengok, tapi dilihat pada nasihat kita.